Matlamat tak boleh menghalalkan cara, tuan-tuan. Matlamat tak boleh menghalalkan cara. Lah ni semua zaman orang gila. Baru ni ada sahabat WhatsApp saya letak gambar satu seorang ni qabis tengok wayang. Pakai perdah tengok wayang. Dia kata apa salah tengok wayang, dia kata. Mana pun pakai perdah. Kan. Saya cakap isu ni di Kuala Lumpur, ada satu orang perempuan, ustaz nak tanya boleh tak? Apa salah tengok wayang walaupun pakai tudung labu? Kita tanyalah. Akak tengok wayang pakai tudung labu filem apa? Perang-perang. Nak tanya perang ni perang macam mana? Ada dua perang. Hak perang tembak-tembak, hak pakai machine gun tu ustaz, dia kata. Okey. Hak dalam filem tu orang pakai tudung labu ke pakai jubah tutup aurat ke atau membuka aurat? Mana ada cerita orang putih pakai tudung labu, ustaz? Semua free hair. Bila free hair haram tak? Dia diam, tuan-tuan. Perempuan ni dia diam. Dia kata kalau haram, ustaz, tengok televisyen macam mana? Haram tak, ustaz? Sama lah, panggung wayang besar, televisyen kecil. Dah tu kita tengok orang perempuan baca berita haram ke tak? Jawablah. Lah, awak tak berani nak jawab. Haram sebab free hair. Tak tutup aurat. Betul tak? Haram eh? Haram. Tengok drama Melayu haram tak? P. Ramli. Empat Abdul, Bujang Lapuk, Doremi. Haram ke tak? Eh, jawablah, jawab. Haram. Tengok wrestling haram ke tak? Haram. Kita kena kata haram. Kalau kita buat juga, nama dia fasik. Fasik ini apa? Mengekalkan dosa ke kecil. Kalau kita menghalalkan benda haram, batal akid. Dalam kitab Sulamut Taufik ni ada bab murtad. Ni karangan Syekh Nawawi Bantin. Antara perkara yang menjadi riddah pada perkataan, iaitu menghalalkan benda yang haram. Kita memang taik televisyen kan? Mengakuilah. Betul tak? Kita tengok TV. Tapi jangan kita halalkan benda tu. Saya tak mampu nak ustaz, nak tinggal benda ni. Tak mampu ustaz. Saya tahu benda ni haram, tapi saya tak kuat. Yang tu tak apa, fasik. Fasik tak apa kat ustaz. Fasik ni ada satu, ada satu Allah sebut dalam Quran. Wa ammal lazina fasaku fama'wahumun nar. Ni tempat orang fasik. Ya, tempat dia dalam neraka. Fa ammal lazina fasaku fama'wahumun nar kullama arada an yakhruja minha wa a'idhu fiha wakila lahu dhuku 'adhaban nar alladhi kuntum bihi tukadzibun. Tempat dia dalam neraka Allah. Fasik. Tu dia. Jadi macam mana nak buat TV ni ustaz? Katuplah. Macam itulah. Bukan payah sangat. Kalau buka, dosalah itu je lah. Dosalah. Jangan pergi buang TV. Dia kata ni tak boleh ni. Haram ni. Buang tu. Yang tu bingai. Kita tukarlah kan. Buatlah pergi tengok kuliah-kuliah, CD-CD ceramah dan sebagainya. Sebab dia kena guna TV. Kita gunalah pada benda kebaikan. Ya, tuan-tuan. Boleh. Tapi benda ni susah sikit lah kan. Susah lah kita nak buat. Susah tuan-tuan. Susah. Ingat nak betul-betul beriman, nak betul-betul Islam senang tuan-tuan. Susah tuan-tuan.